Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amin. Amma ba'd. Fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berusaha barisan ahli jawatan kuasa yang dikasihi, kepada semua para hadirin muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati dan merahmati pertemuan kita pada pagi ini, dan kita bermohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala semoga Allah menjadikan keberadaan kita dalam majlis ini berada daripada taman-taman syurga insya-Allah, dan mudah-mudahan keberadaan kita dalam majlis ini juga Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadikan kita semua berada di dalam taufik Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk kita mendapat ilmu yang bermanfaat dan juga amal yang soleh. Allahumma amin. Pertama sekali saya mohon maaf atas kelewatan, tersangkut dalam lift tadi dan lift rosak. Jadi insya-Allah taala kita akan sama-sama menyambung tadabbur kita daripada suratul Muddathir yang akan kita sambung pada ayat yang ke 31. Ayat yang ke-31. Surah Al-Muddathir. Apa yang ke berapa? Ayat. Surah tak tahulah, kena cari sendirilah. Takkan semua nak kena carikan je. Surah Al-Muddathir ayat 31. Surah ke-74. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَمَا جَعَلْنَا أَصْحَابَ النَّارِ إِلَّا مَلَائِكَةً وَمَا جَعَلْنَا عِدَّتَهُمْ إِلَّا فِتْنَةً لِلَّذِينَ كَفَرُوا لِيَسْتَيْقِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَيَزْدَادَ الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وَلِيَقُولَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ وَالْكَافِرُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من
يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. Sadaqallahul azim. Hadirin yang dikasihi sekalian, kita dah lama sangat tertangguh untuk mentadabbur surah Al-Muddathir. Boleh kita katakan hampir lama sangatlah. Okey, pada ayat yang terakhir telah kita tadabbur daripada ayat yang ke-30. Kalau kita ingat lagi bahawa ayat yang sebelum ini menceritakan tentang seorang lelaki di kalangan Quraisy yang berfikir tentang Nabi SAW dan ingin membunuhnya, ingin melakukan keburukan terhadapnya. Ingat lagi tak siapa nama orang tu? Al-Walid bin Al-Mughirah. Masya Allah. Bagus ya. Maknanya yang itu tu bagus. Tak bercuti nampaknya dia. Lalu setelah itu, berlaku satu lagi krisis dan cerita. Ketika mana Al-Quran mengatakan alaiha tis'ata asyar. Ayat yang ke-3 29 tak silap saya. Alaiha tis'ata asyar. Nah, ayat 30. Okey, alaiha tis'ata asyar. Sesungguhnya dekat neraka Saqar itu adanya malaikat yang jaga sebanyak 19. Dah? Kira ceritanya ada berapa malaikat jaga neraka? 19 malaikat. Haji Mahfuz, banyak ke sikit? Malaikat jaga neraka 19. Sikit. Jangan main-main lah. Satu tu dah banyak dah tu. 19. Lalu orang-orang kafir ini bila dengar malaikat ada 19, dia kata, oh 19 saja. Dia kata baik macam ni. Setiap 10 orang di kalangan kita lawan satu malaikat. Faham je? Maknanya apa? Orang-orang musyrikin Mekah dia memperlekeh malaikat. Tapi tuan-tuan, dia cakap ni bukan dia ejek. Memang dia betul-betul nak buat macam tu. Sampai ada seorang lelaki namanya Al-Ashad. Okey. Seorang lelaki ni dia kata tak apa macam ni. Biar 10 malaikat tu aku seorang selesaikan. Waktu tu kalian jalan masuk syurga. Punya dahsyatnya tuan-tuan. Waktu tu dia tarik kulit lembu daripada lembu, sentap. Dia kata tengok kuat tak aku. Daripada bawah. Ini Ashad disebutkan dalam kitab tafsir. Dia kata aku kuat. Aku pegang sebelah kanan, sebelah kiri, aku settlekan malaikat ini. Tuan-tuan, ini namanya orang kafir Quraisy. Maknanya dia yakin, dia tahu malaikat wujud. Dan dia bersedia nak menghadapi malaikat. Cuma dia kiaskan malaikat itu seperti makhluk Allah yang boleh dilawan seperti manusia biasa. Mungkin agaknya begitu. Itu silap dia. Tapi dia percaya ada malaikat. Okey, sebagaimana dia percaya adanya Allah, cuma dia tak percaya Nabi adalah utusan Allah, itu je. Okey, satu. Lalu Allah Taala menjelaskan pada ayat yang ke-31. Wama ja'alna ashaban nari illa malaikatan. Tidaklah kami jadikan penjaga-penjaga neraka itu melainkan yang jaganya adalah para malaikat. Bukan manusia macam kita. Bukan jin, tetapi malaikat. Makhluk yang diciptakan daripada cahaya, yang hanya taat dan tidak akan ingkar perintah Allah, bahkan sangat-sangat ganas dan kuat kalau malaikat itu jaga neraka. Salah satu daripadanya namanya Zabaniyah. Allah berfirman di dalam suratul Alaq, Sanad'u Zabaniyah. Itulah malaikat Zabaniyah yang akan merentap ubun-ubun ahli-ahli neraka dan akan disiksa mereka semua itu.
Katanya apa? Wa ma ja'alna ashaban nari illa malaikah. Dan sesungguhnya tidaklah kami jadikan penduduk ahli neraka itu melainkan malaikat. Yang jaga neraka malaikat. Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lillazina kafaru. Tuan-tuan perhatikan ayat ini dengan baik. Nanti kita dapat banyak pelajaran daripada ayat ini. Tidaklah kami jadikan bilangan mereka itu 19. Kan 19 kan? Illa fitnatan. Melainkan sebagai suatu ujian buat orang-orang kafir di kalangan mereka. Tuan-tuan, perkataan fitnah dalam bahasa Arab, okay, bukan maknanya yang kita selalu dengar. Orang tuduh orang namanya fitnah. Okay. Haji Mahfuz kata ke Haji Afifi yang tak betul, fitnah. Itu fitnah kita faham satu tu je. Itu satu, tapi itu pun sebenarnya bukan paling banyak makna dalam Quran. Tuan-tuan selalu tak orang sebut al-fitnatu asyaddu minal qatl. Pernah dengar tak? Orang kalau saya cakap al-fitnatu asyaddu minal qatl. Maknanya apa? Fitnah itu lebih dahsyat daripada fitnah kat situ maknanya apa? Salah, tidak. Maknanya bukan itu. Bukalah Quran dalam surah Al-Baqarah. Ayat tu dalam surah Al-Baqarah. Bukalah tafsir, tuan-tuan. Makna fitnah di situ apa dia? Kamu kembali kepada kekufuran itu lebih dahsyat daripada kamu dibunuh sebab kekal dalam Islam. Yang kita selalu ulang tu, wal fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu lebih buruk daripada membunuh. Fitnah dalam konteks ayat itu artinya adalah orang kafir yang nak paksa orang beriman di Madinah untuk kembali kufur kepada agama musyrikin. Kalau kamu tak masuk, aku bunuh kamu. Quran menjelaskan fitnah itu yang kamu teruji untuk dibunuh, okay? Tapi kekal dalam Islam. Kalau kamu kembali kepada fitnah, iaitu kembali kepada agama yang asal, kalah dengan ujian tadi, itu lebih buruk nilainya daripada kamu dibunuh oleh mereka. Faham kan? Itu contohnya. Jadi perkataan fitnah dalam bahasa Arab, okay, secara umumnya memberikan makna ujian. Bila sebut fitnah, ujian. Pernah tak dalam Quran kita baca, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta kamu dan anak-anak kamu adalah fitnah, iaitu ujian. Jangan kita kata fitnah kat situ, kita kata ke anak kita, tak. Maknanya anak dan harta itu boleh menjadi ujian kepada manusia. Nabi baca ayat ini ketika Nabi melihat cucunya Hasan dan Husain kecil lagi jalan meluru masuk ke masjid dengan baju yang comel. Nabi tengah khutbah, tengok cucunya dua orang masuk meluru dekat dengan mimbar. Dekat dengan mimbar, Nabi tak tahan. Tak tahan apa? Tak tahan apa? Tak tahan perasaan rindunya nak ambil cucunya ni. Tengok comel berjalan dua orang kecil masuk masjid. Nabi tengah khutbah. Nabi turun daripada mimbar. Nabi peluk kedua cucunya tadi. Dokong bawa naik atas mimbar. Lalu Nabi bacakan ayat. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya ada daripada harta dan anak-anak kamu fitnah. Maknanya apa? Nabi seolah gini. Aku pun teruji dengan cucuku ini. Sampai tengah khutbah pun terpaksa berhenti. Ambil keduanya. Bawa naik ke atas. Tuan-tuan, itu dibacakan oleh Nabi saat Nabi menggendong Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain di atas. Tapi fitnah di sini bukan makna fitnah yang besar macam yang kita faham. Iaitu anak menjadi sebab kita kufur nikmat, anak menjadi sebab untuk kita lara dan sebagainya. Tak. Tapi di sini konteks yang Nabi berlaku kepada Nabi, iaitu Nabi tak tertahan melihat kedua cucunya yang sangat disayangi ini, terpaksa turun daripada mimbar, peluk keduanya, bawa naik ke atas mimbar. Hadirin yang dikasihi sekalian, kita pergi ke ayat ni. Dan tidaklah kami jadikan bilangan 19 itu melainkan sebagai suatu ujian ataupun fitnah yang berlaku kepada mereka. Mereka ni siapa? Orang-orang musyrikin, orang-orang kafir. Sebab apa? Sebab Abu Jahal mengatakan, adakah kamu semua tak mampu kalau setiap 10 orang di kalangan kita kalahkan satu malaikat? Maknanya ada 19, kita pun ada ramai. Nanti ingat, setiap kalau kita dah ada di sana nanti, kita akan buat grup, kita akan lawan 1 lawan 10. InsyaAllah, 10 lawan 1 kita boleh menang. Agaknya macam tu lah Abu Jahal kata.
Abu Jahal kata. Maknanya dia nak bergusti dengan malaikat supaya mereka dapat, kalau pun kena neraka, mereka dapat keluar daripada neraka. Itu sangkaan mereka yang meleset tentang para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Tapi tuan-tuan tengok Allah sebut apa? Liyastayqinal ladzina utul kitab. Berbeza pula berlaku kepada ahli kitab. Bilangan 19 ini menjadilah bertambah yakin golongan ahli kitab. Siapa ahli kitab? Boleh minum air ni? Pasal dah lama tak minum. Iaitu golongan Yahudi yang membaca kitab Taurat. Dia bertambah yakin dengan bilangan 19. Sebab apa? Sebab apa? Kerana di dalam kitab Taurat menyebutkan penjaga neraka itu 19. Ketika Nabi mengatakan penjaga malaikat itu 19, bertambah dia yakin kebenaran Nabi yang menyebutkan ini. Faham tak? Tetapi orang musyrikin Mekah dan orang kafir Quraisy, dia lawan. 19 itu dia kata 19. Kita lawan. Dia memperleceh itu. Tetapi orang-orang Yahudi dan ahli kitab bertambah yakin. Dia kata, alamak, yang Nabi sebut ni sabiji macam dalam kitab kita. Yang neraka ini memiliki 19 orang penjaga daripada karam malaikat. Faham tak? Liyastayqinal ladzina utul kitab. Semakin bertambahlah keyakinan orang-orang yang diberikan kitab. Yahudi ataupun Nasrani. Wa yazdadal ladzina amanu imana. Dan semakin bertambahlah bagi orang-orang yang beriman itu keyakinan mereka. Bila Nabi sebut malaikat ada 19, tuan-tuan, keyakinan mereka semakin bertambah. Iman mereka semakin memuncak. Dan tuan-tuan, inilah tuan-tuan saya nak sebut, inilah sifat kita orang beriman. Bila kita semakin baca Quran, bila kita semakin melihat kebenaran, semakin bertambah keyakinan kita kepada kebenaran Islam dan kebenaran Allah. Semakin kita kaji dan belajar, semakin kita tadabbur Al-Quran, semakin kita tadabbur hadis, kita semakin kuat dan meyakini akan keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, sampai kita kata yakinlah Islam ni agama yang betul. Yakinlah Allah Taala wujud. Yakin. Sampai itu semakin bertambah iman. Jangan semakin mundur dan kendur kepercayaan kita. Itu paling bahaya. Sebab itu ayat Quran bila dibacakan kepada sahabat, iman mereka semakin bertambah. Yakin mereka semakin bertambah. Tuan-tuan tak jumpa bilangan umat Islam di zaman Nabi yang murtad dengan bilangan yang ramai. Ada yang Nabi wafat, ada yang murtad, tapi bukan bilangan majoriti. Yang Saidina Abu Bakar perangi golongan murtad pun bilangannya bukan majoriti dalam pemerintahan dia. Memberikan makna apa? Orang yang beriman, semakin mereka membaca Al-Quran dan mentadabbur isi kandungannya, semakin bertambah keyakinannya dengan kepercayaan yang dipegang olehnya. Dan yang dipegang olehnya. Kata Nabi SAW kepada sahabat, ketika Nabi berlaku peristiwa Isra' Mi'raj, Nabi turun. Lalu Nabi kata kepada sahabat, kata Nabi, "Lau ta'lamuna ma a'lamu, la dhahiktum qalilan, wa la bakaitum katsiran. Wama talazzaltum bin nisa'i fil furushat." Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi ketika selepas Nabi Isra ataupun Mi'raj, baginda berkata kepada para sahabat, kalaulah kalian mengetahui apa yang aku tahu. Apa dia? Nabi melihat neraka. Nabi melihat azab ketika di Mi'raj kan diperlihatkan azab, diperlihatkan neraka. Nabi kata kat sahabat, kalau kamu tahu macam yang aku tahu, yang apa yang aku nampak dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj, azab, seksaan yang dikenakan kepada penduduk neraka, la dhahiktum qalilan. Pasti kalian akan ketawa sikit je kat dunia ni. Wala bakaitum katsiran. Pasti kalian akan menangis banyak. Kalau kalian tahu macam yang aku tahu, wama talazzaztum bin nisaikum fil furshat. Pasti kalian pun tidak akan menikmati kelazatan isteri-isteri kalian di atas katil. Kalau tahu macam yang aku tahu. Maknanya apa? Tak sempat nak memikirkan keenakan di atas muka bumi ini. Kalau tahu.
Abdullah ibnu Mas'ud ketika dengar perkataan Nabi ini. Lepas tu Nabi kata apa? Sambungan ayat tadi. Kalian tidak akan menikmati kelazatan isteri-isteri kalian di atas katil. Dan pasti kalian akan pergi ke bukit-bukit. Hanya menyembah dan kembali kepada Allah. Tapi kalau kalian tahu macam aku tahulah. Faham tak? Macam yang Nabi nampak azab itu macam mana. Paling kalian akan takut. Nak ketawa sedikit. Nangis jadi banyak. Tak akan dekati isteri kerana takut sangat dekat neraka. Dan pasti kalian akan pergi ke gunung-gunung dan bukit-bukit. Hanya untuk mendekatkan diri kepada Allah. Itu Nabi kata, Abdullah ibn Mas'ud dengar macam tu. Dahsyatnya agaknya neraka ni. Dia kata, alangkah baiknya kalau aku ini adalah sebatang pokok saja. Bukan manusia. Faham? Allah kata, alangkah baiknya kalau aku ni sebatang pokok. Bukan manusia. Punya takutnya dia kena yang itu. Tentang. Ini sahabat Nabi Ridwanullah. Dia punya yakin bertambah. Begitu juga sahabat Nabi, kalau tak saya namanya Al-Harith atau Harithah. Nabi jumpa dia pagi-pagi. Nabi tanya kat dia, Kaifa asbahtum? Pagi ni macam mana rasanya? Macam mana pagi ni? Macam saya tuan-tuan, how are you? Okay, Kaifa halukum al-yawm? Contohnya, tuan. Tak ada satu pun nak jawab. Kedekuit tu. Haji Mahfuz yang banyak cakap tu pun tak nak jawab. La ilaha illallah. Suara emas. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Tuan-tuan, Nabi kata, Kaifa asbahtum? Macam mana pagi ini? Berpagian ini bagaimana? Jawab sahabat ini, Al-Harith kalau saya namanya, tuan. Dia kata, asbahtu mu'minan haqqan. Pagi ini aku berpagi sebagai seorang mukmin yang aku rasa aku benar-benar yakin dan beriman. Nabi kata, likulli syai'in alamatun wa ma alamatu imanika. Atau kama qala. Nabi kata setiap sesuatu ada tanda. Apakah tanda kepada pernyataanmu yang kamu kata kamu betul-betul rasa beriman pagi ini? Apa jawab lelaki ini, sahabat Nabi ini, tuan-tuan? Dia kata apa? Dia kata, ya Rasulullah, pagi ni aku merasai keimanan dan keyakinanku. Seolah-olah aku dapat merasa dan melihat ahli syurga di dalam syurga sedang mendapat nikmat. Dan ahli neraka di dalam neraka sedang bergelimpangan dengan azab. Dan bagiku, batu dan emas adalah sama nilainya di atas dunia ini. Tak ada tarikan langsung bagi dia, tuan-tuan. Pagi itu dirasakan Harith. Nabi kata, arafta falzam. Kamu dah dapat dan kenal dah hakikat iman itu, maka tetaplah dengan keyakinan itu. Nampak, tuan-tuan? Dia punya yakin tu sampai dia boleh rasa nampak betul. Kalau baca Quran sebut neraka tu macam nampak betul dah ahli neraka dalam neraka. Kalau sebut tentang syurga, dia nampak dah syurga dalam syurga. Hari ni kalau kita sebut 19 malaikat, tuan-tuan nampak apa? 19 Power Rangers. Dia masih tak pergi lagi. Masih maknanya kita terikat dalam dunia lagi. Kan, tuan-tuan? Nah, tuan-tuan, itulah kadar iman kita. Kalau tuan-tuan baca ayat syurga dalam surah Al-Waqi'ah, apa tuan-tuan rasa? Ada orang jiwanya boleh pergi sampai ke syurga. Dia seperti dapat melihat semua kenikmatan yang disebutkan Allah dalam surah Al-Waqi'ah. Dia boleh tengok, dia boleh rasa. Kalau disebut, Ainan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadhri wa yakhafun. Dia boleh rasa betul-betul bagaimana pancaran air dalam tu. Tuan-tuan, inilah jiwa orang yang beriman. Semoga Allah sempurnakan iman kita sebagaimana Allah sempurnakan iman para sahabat ridwanullahu alaihim ajma'in. Allahumma amin. Dah. Wa yazdadal ladzina amanu imanan. Macam mana orang beriman boleh bertambah iman? Ada beberapa cara ataupun beberapa keadaan yang tuan-tuan boleh ukur sendiri. Saya ukur diri saya, tuan-tuan ukur diri tuan-tuan sendiri. Salah satu di antaranya Allah rakamkan dalam suratul Anfal. Wa idza tuliyat, muka surat yang pertama, kalau tak silap ayat yang kelima. Bismillah. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Dan apabila dibacakan ayat-ayat Allah, akan bertambahlah keimanan mereka. Surah Al-Anfal muka surat pertama, kalau tak silap ayat yang kelima. Okey, kalau tak silap ayat yang kelima. Orang yang beriman akan bertambah imannya ketika dia dengar ayat Allah. Jadi tuan-tuan cuba buka ayat Quran.
dekat radio, dekat ni, masa dengar seorang-seorang tu, ada tak rasa pertambahan keyakinan dalam diri? Satu di antaranya. Yang kedua, apabila dia sendiri membaca surah dalam Al-Quran, semakin dia membaca, semakin dia merasakan pertambahan iman ketika membaca ayat suci Al-Quran Al-Karim. Okay. Itu disebutkan Allah juga dalam Al-Quran. Cuma saya tak ingat ayatnya apa. Okay. Fa-idha unzilat suratun. Okay. Allah sebut, bertambahlah kepada mereka akan iman mereka, iaitu orang yang beriman. Hadirin yang dikasihi sekalian, kemudian bezanya orang beriman dengan orang tak beriman, ataupun orang yang bertambah iman, disifatkan sifat yang ghaib, dia melihatnya nyata. Okay. Perkara yang ghaib, dilihatnya nyata. Dia rasakan nyata walaupun matanya tak nampak. Dia rasakan nyata betul. Kalau kita sebut raqib dan atid, dia betul rasa raqib atid ada dengan dia. Tuan-tuan, ini adalah sifat orang yang beriman, tuan-tuan, yang dinyatakan Allah dalam Al-Quran. Quran kata, وَلَا يَرْتَابَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْمُؤْمِنُونَ. Dan sekali-kali tidak berlaku keraguan di pihak orang ahli kitab dan orang yang beriman. Lalu berkatalah mereka yang ada penyakit di dalam hati mereka itu, dengan berkata dan berkatalah orang yang ada penyakit dalam hati mereka itu dan orang-orang kafir, madza aradallahu bihadza mathala. Orang ada penyakit ni siapa? Quran kata, dan orang yang beriman bertambah iman. Dan takkan meragulah orang yang ada kitab dan juga orang beriman. Okay, clear. Tetapi akan berkatalah orang-orang yang ada penyakit dalam hatinya. Siapa? Orang kafir? Ya, muslimat nampaknya hari ini menjuarai ya. Semua yang betul-betul ya. Okay, tahniah muslimat. Nampaklah maknanya selama kelas tak ada, dia orang ulang kaji pelajaran. Cila, puji sikit tuan. Mana tu dapat apa kari kepala ikan ke? Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Tuan-tuan, orang yang dimaksudkan yang ada penyakit di dalam hatinya merujuk kepada golongan munafikin.